Hey guys, welcome back to The Sister Channel. And don't forget to subscribe, like, share, comment and click button all. I'm Dia. Macam biasa korang tahu saya Dia. Saya Afifa. Dan saya Aisyah. Okay, so sekarang kita nak buat challenge ni tau. Lie detector test. So, sebenarnya kat sini, dia ada tulis kat sini kan 14 tahun ke atas. Tapi kita ada game. Buat apa nak ikut bingit? Sorry. Sorry, siapa yang marah tu. Kita ada game, so biar je. Okay, so kita nak try ni lie detector test. Kita dah letak bateri. Dia ada benda kat sini. And kita just letak macam ni. So dekat sini dia ada tu vibration mode. Ni tekan start. Macam mana cara nak main dia, korang just tengok kejap lagi. Okay, so first kita nak tali lah siapa yang gerak dulu. Okay. Seorang 5 soalan. Okay. Aku gerak dulu. Awesome lah, siapa gerak dulu. Awesome. Diorang ni adik-beradik eh. Ni kakak, awesome. Ni adik. Okay, last. Kakak nombor 2. No! Dia kena tangan kanan je. So first, 5 soalan tu 3 vibration mode, 2 electric mode, current mode. Okay, so first kita on. Korang dengar bunyi eh? Lepas tu kita dengar tak? Dengar kan? Bunyi yang tu current, kalau ini tu vibration. So first kita guna vibration eh? Okay, so Vibration kita kan? Scan. Okay. Scan. Ni kita kena scan dulu tau. Sekejap, kita rapat sikit lah. Kita guna meja DIY. Bagus. Okay. Okay. So, siapa nak tanya aku soalan dulu? Aku eh. Kau ada power tak? Ada. Tak ada. Okay, tak. Tak ada power. Dia tak ada power. Cuba cakap ada, dia jadi kata. Ha? Cuba cakap ada, dia jadi kata lah. Ya. Kalau tipu. Kalau tipu, dia bunyi. Dia tak ada power. Okay. Kau pernah curi makanan dekat mana-mana? Ha. Dekat Petronas waktu 5 tahun curi-curi gam. Ni vibration, so dia tak sakit. Ramai-ramai kumpul ni. Lalu je lah, nanti orang tu edit. Buat video eh? Lie detector. Tak, tak nak tengok Pipa ada power ke tak? Cakap, bohong ke tak? Okay. Pipa? Okay. Kau ada crush kat sekolah ke tak? Tak ada. Okay, kita tengok. Tak ada. Okay, lagi. Kau ada crush. Okay, lagi dia. Lagi satu soalan. Ha, kakak pernah tak apa tu? Kakak pernah tak? Kau ni kau menang aku. Tersentuh lelaki. Itu aku selalu. Bukan sengaja. Pernah tapi tak sengaja. Yalah, dia kata ter kan? Ter kan? See? Alah, takutlah. Sebab my boyfriend is baik. Tapi crush tadi. Tak, macam mana? Siapalah crush aku? Dia sama umur dengan Afina, ni sama umur dengan aku. Yes. Wait, jangan. Tak. Start scan. Sekejap, tangan kau kejap. Kenapa sikit? Okay. So, kita tanya soalan. Aku tanya dulu eh. Okay. Kita naikkan ke atas? Tak boleh. Kalau kau naikkan ke atas kan, dia bunyi polis. Maksudnya tak detect. Nanti polis dia datang. Okay. Okay dah. Okay. Janganlah. Hey. Okay, aku tanya simple je. Janganlah tanya aku. Amboi. Okay. Okay. Kau ada crush tak kat sekolah? Tak.
Okay. Crush tu apa? Crush tu kau suka lelaki tu tapi kau tak bagi tahu dia, dia pun tak dia pun tak tahu. Macam kau pun tak dating dengan dia. Macam tak mencinta lah. Kau je suka dia. Shock sendiri. Sebab dia baik. Tak kisah. Tak kisah okay. Apa-apa pun. Jawab. Pernah? Ada sekarang? Ada. Mesti. Tipu ke betul ni? Oh, betul eh? Okay, lagi satu soalan. Sebab dia baik tau. Dia baik okay. Aku pun ada kawan lelaki dapat. Jangan. Tapi tak dapat sangat. Jangan. Pernah tak? Jangan tanya soalan yang Angah, tu. Pernah tipu cikgu tak? Okay. Eh, sekejap. Nanti dia bunyi polis kau. Pernah. Tipu. Pernah. Tak apa. Sebab kau pergi naik ke tadi. Ini dia Karen. Dengar bunyi Karen eh. Okay. Kan. Okay, so aku dulu. Oh my god, Karen mood ni guys. Sakit. Kejap. Sekali je. Kan dua soalan. Dua juga. Tanah. Dan ni aku biar terbuka tau. So senang aku. Okay. Aku pernah tipu cikgu ke tak kan? Okay. Kau pernah tipu cikgu ke tak? Okay, kejap. Dia scan aku punya tu. Kan tak. Kejap. Tanya lu, takut dia orang lupa. Kau pernah tipu cikgu ke tak? Tak. Pernah. Dengan muka semua. Aku pernah. Tapi bukan kat sekarang lah, bukan dulu sekarang. Dulu punya. Apa? Tipu okay, aku tak pernah tipu cikgu. Second. Aku orang baik. Aku tak ada tipu cikgu. Lain kalau tak siap homework. So aku tak tipu cikgu lagi. Lagi kan dua. Kenapa tu? Ingat baby doll tadi tau. Kenapa? Okay. Soalan yang kedua. Apa? Pandai pegang baby ke tak? Pandai jaga baby tangan ke tak? Tangan aku dah sakit weh. Pandai jaga baby ke tak? Pandai jaga ke pegang? Pandai jaga. Baby tak tangan dikotong. Tak, saya tak pandai jaga baby. Saya just pandai jaga budak yang kecil macam umur 2 tahun macam tu. Ni bukan. Kau tipu ni. Dia bukan umur 2 tahun, dia umur 8 bulan. Weh. Okay, baby pula. Okay guys, so thank you for watching our channel and don't forget to subscribe, like, share, comment and click button. Oh. Okay, so jangan lupa subscribe. And inilah dia. Kita boleh pecahkan rahsia dia. Kita boleh dig their secrets. Okay, so bye.